Hello and hi guys. Hari ni Intan nak buat something yang jarang sangat Intan share dengan korang. Apa dia Intan nak buat simple makeup tutorial daripada produk Simply Pretty. Tapi betul-betul memang easy sangat-sangat, okay? Makeup ni sangat-sangat simple. So kalau I boleh score this look, I confirm korang pun mesti boleh. Jom kita try. Okay, mula-mula kita mesti ada base yang sempurna. So apa yang perlu kita ada is produk Simply Pretty BB Cream. This one. So kita perlu apply sikit. Sapukan sikit dekat tangan. Sapu. And dot, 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 dot and dot. Okay? So sapukan dia, bagi ratakan. Sapukan sini, bagi rata. Pastikan ni semua rata So kalau korang nak letak press powder pun okay. It depends pada diri korang sendiri. Tak ada salah pun. Okay. Okay, dah siap. So kita nak pergi kepada eyeshadow pula. Okay, now Intan nak sabu Simply Pretty eyeshadow duo dekat kelopak mata. So this one. Okay. So kita apply the base punya colour. This one. Okay. Ambil sikit. And you put dekat kelopak mata lah. Okay. Sangat soft lah. I suka. I pun suka. Biasalah kita budak sport. Biasalah tu. Kita suka sangat tebal-tebal macam ni. Okay. Apply dekat mata belah kiri pula. Korang boleh try lah benda ni. Sangat easy tau. Daripada keras pun jadi lembut tau. Okay. Now kita nak ambil yang colour gelap sikit lah untuk dapat definition colour dia tu. Baru tak cantik kan? So ambil colour yang ni, letak dekat bawah dia je. Cantik tak? Tambah dekat sebelah lain pula. Yup, very nice. You see? Okay, eyeshadow done. Now we move to bulu mata lah. So kalau korang nak bulu mata lentik, korang try Simply Pretty Long Lash Mascara. This one. Okay? So you guys apply kat sini. Okay. Jangan banyak sangat, nanti tak elok sangat. Nice one. Okay, pergi belah sini pula. Nice lah. My first time makeup kot. Nampak tak tutorial? Memang menjadilah kali ni. Okay, done. Now we move to my favourite lipstick. You know what? Tada! This is magic lipstick. You know, tengok. Walaupun permukaan ni hijau, tak semestinya kat sini hijau tau. Okay, kita nak tengok tau macam mana it works. Okay, we apply dekat bibir. Tengok, dia tukar warna pink. Kan? Korang boleh try tau, warna hijau. Tengok, magic. Memang like magic sangat. Okay, the final step is kita nak merahkan sikit pipi kita dengan lip and cheek tint, okay? This one. So, korang, ini memang easy sebab korang terus apply je dekat pipi terus. So, lepas korang letak tu, korang terus sapu tau. Sapu terus, takut dia kering nanti. So, apply macam merah, pipi merah-merah. Nak cendol ke? Pipi merah-merah. Okay, sapu lagi kat belah kiri. Kalau lagi banyak korang sapu lagi merah lah. Korang punya pipi tu lagi blush macam tu. Tak payah merah-merah duduk bawah panas, tak payah merah-merah. Okay. So nice tau. Nampak? Macam tu lah. Okay guys, lupa pula nak beritahu korang. Benda ni, selain pada pipi, korang boleh apply dekat bibir juga tau. Sebab sekarang ni bibir I dah cukup cantik, so I tak nak apply lah. Yeay, dah siap. Tengok ni, so simple kan? Simple and gorgeous, itu yang kita nak kan? Sebagai, yelah kita kan teenagers, tak nak yang macam so nampak sangat makeup yang tebal kan? Okay guys, thank you for watching my makeup tutorial. And kalau korang pun ada buat makeup tutorial, korang boleh tag I dekat mana-mana social media. So, I pun boleh tengok and kongsi tips macam mana nak makeup lagi bagus kan. Sebab I pun tak tahu sangat. Jangan beritahu orang tahu. So guys, Simply Pretty just got easy. See ya guys. Bye-bye.